Okey, dalam perkongsian kali ini, kita akan bedah siasat satu kerentanan yang agak kritikal, iaitu CVE 202554957. Ini bukan sekadar pendedahan teknikal biasa. Ia adalah sebahagian daripada proses pendedahan terkoordinasi di mana kami, para penyedidik, bekerja untuk memberi amaran kepada anda semua. Bayangkan, satu fail audio yang nampak biasa boleh bertukar jadi senjata cyber. Matlamat kita hari ini jelas. Untuk beri anda semua maklumat padat yang anda perlukan untuk faham risiko dan cara untuk lindungi diri. Jom kita mula. Kita mulakan dengan satu soalan yang mungkin buat anda berfikir sejenak. Boleh ke mesej suara biasa yang kita dapat mungkin dari kawan atau keluarga sebenarnya boleh godam telefon kita? Jawapannya, ya, boleh. Dan yang paling menakutkan, ia boleh berlaku sebelum anda sempat tekan butang main pun. Inilah yang membuatkan kerentanan ini betul-betul berbahaya. Serangan ini berlaku secara senyap dengan interaksi sifar. Maksudnya, anda tak perlu buat apa-apa. Ancaman tu dah pun aktif sebaik sahaja mesej tu masuk ke dalam peranti anda. Okey, mari kita fahamkan ancaman ni dengan lebih mendalam. Dalam dunia keselamatan siber, serangan macam ni kita panggil exploit sifar klik. Percayalah, ini antara vektor serangan yang paling diguruni sebab ia langsung tak perlukan kesilapan daripada pihak pengguna. Jadi, apa sebenarnya sifar klik ni? Senang cerita. Ia bermakna anda tak perlu buat apa-apa pun untuk jadi mangsa. Tak payah silap klik link, tak payah buka fail yang salah. Serangan tu berlaku secara automatik, senyap-senyap kat belakang tabir. Inilah yang buat ia sangat-sangat berbahaya dan susah nak dikesan. Dan untuk Android, inilah cara ia berfungsi. Penyerang hantar satu fail audio. Telefon anda, sebab nak jadi membantu, terus proses fail tu secara automatik. Mungkin untuk buat transkrip atau tunjuk pratonton dan boom masa itulah kerentanan tu dicetuskan ironinya ciri yang sepatutnya memudahkan kita telah menjadi pintu masuk serangan okey persoalan seterusnya siapa yang terdedah adakah peranti anda berisiko skop kerentanan ni sebenarnya jauh lebih luas daripada yang kita sangka dan ia menjejaskan pelbagai jenis peranti dalam ekosistem yang berbeza Puncanya datang daripada satu komponen perisian yang sangat popular, Dolby Unified Decoder. Komponen ini digunakan secara meluas dalam jutaan peranti untuk proses audio yang berkualiti tinggi. Jadi, bila ada satu pepijat dalam komponen ini, kesannya merebak macam api dalam rantaian bekalan perisian. Ha, yang ini menarik. Kalau kita tengok, ada dua penilaian berbeza. Satu kata sederhana, satu lagi kata kritikal. Kenapa macam tu? Sebab konteks tu amat penting dalam penilaian risiko. Skor sederhana tu mengandaikan pengguna kena buka file tu sendiri. Tapi dalam dunia Android, benda ni jadi zero click. Tak perlu klik apa-apa. Sebab itulah bagi pengguna Android, ancaman ni bukan lagi teori. Tapi satu bahaya yang sebenar dan kami klasifikasikannya sebagai kritikal. Dan nampaknya masalah ni bukan terhad pada satu platform sahaja. Ia menjejaskan Android, Windows dan berpotensi juga peranti Apple. Ini menunjukkan betapa berisikonya kebergantungan kita pada komponen perisian pihak ketiga yang sama. Okey, sekarang jom kita geek out sikit. Macam mana sebenarnya pepijat ni berfungsi dari sudut teknikal? Memahaminya akan bantu kita nampak macam mana satu kesilapan kecil dalam kod boleh membawa kepada akibat yang sangat besar. Laporan rasmi ada sebut pasal integer wrap around. Bunyinya memang teknikal tapi jangan risau, kita boleh mudahkan. Pada asasnya, ia adalah sejenis kesilapan pengiraan matematik yang berlaku dalam komputer. Cara paling senang nak faham benda ni, bayangkan odometer kereta lama. Bila dah sampai 999999, apa jadi? Dia tak berhenti kan? Dia pusing balik jadi kosong, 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 kosong. Ha, macam itulah yang jadi kat dalam perisian ni. Ia cuba kira saiz fail audio yang terlalu besar sampai nombor tu melimpah dan pusing balik jadi nombor yang kecil gila. Komputer pun ingat saiznya kecil jadi ia sediakan ruang memori yang ciput padahal data yang nak masuk tu besar gedabak. Kesilapan pengiraan awal tadi mencetuskan satu rantaian masalah. Mula-mula, limpahan integer. Lepas tu, ia membawa kepada limpahan penimba, di mana data audio yang besar tu tumpah keluar dari ruang kecil yang disediakan. Akhirnya, tumpahan inilah yang merosakkan memori dan membuka ruang untuk penggoda masuk dan mengambil alih kawalan. Baik, sekarang kita masuk bahagian paling penting. Selaras dengan matlamat pendedahan ini, maklumat yang paling utama ialah apa yang anda boleh buat sekarang untuk lindungi peranti anda? Kalau anda pengguna Android, ini tarikh keramat yang anda perlu cari. Pergi ke tetapan telefon anda, cari security patch level atau tahap tampung keselamatan. Pastikan tarikhnya adalah 5 Januari 2026 atau lebih baru. Kalau belum, kemas kini segera. Pertahanan utama kita tak kira apa platform anda adalah dengan mengemas kini perisian. Ini adalah langkah paling mudah dan paling berkesan. Jangan tangguh-tangguh, pasang kemas kini keselamatan yang rasmi sebaik sahaja ia tersedia. Nak lebih selamat, terutamanya untuk pengguna desktop, anda boleh ambil satu langkah tambahan. Matikan fungsi pratonton media automatik. Kenapa? Sebab ia akan hentikan sistem anda daripada memproses fail secara automatik. Dengan cara ni, kita berjaya mematahkan rantaian serangan zero click tadi. Sesuatu kerentanan macam ni bukan muncul tiba-tiba. Ada proses dan cerita di sebaliknya iaitu proses pendedahan yang bertanggungjawab. Memahami proses ni penting untuk kita tahu bagaimana industri keselamatan cyber bekerjasama melindungi kita semua. Garis masa ini menunjukkan bagaimana proses pendedahan yang terselaras berfungsi. Ia bermula dengan penemuan oleh Google Project Zero pada Jun 2025. Kemudian, mereka laporkan secara senyap kepada vendor. Vendor ada masa untuk sediakan tampalan sebelum maklumat ini didedahkan kepada umum pada Januari 2026. Kerjasama inilah kunci untuk melindungi ekosistem digital kita. Dan sudah tentu, kita perlu berterima kasih kepada mereka yang menemui pepijat ini. Ivan Fradrich dan Natalie Silvanovich dari Google Project Zero. Kerja-kerja proaktif mereka lah yang membolehkan kita semua tahu tentang ancaman ni dan bertindak sebelum ia dieksploitasi secara besar-besaran. Akhir sekali, semua ini membawa kita kepada satu persoalan besar. Semakin canggih peranti kita, semakin banyak benda yang ia buat secara automatik untuk senangkan hidup kita. Tapi, bagaimana kita nak seimbangkan antara kemudahan dengan keselamatan? Ciri peratonton automatik tu memang bagus. Tapi seperti yang kita nampak, ia juga boleh jadi satu risiko. Inilah cabaran yang sentiasa kita hadapi dalam dunia digital. Kekal berwaspada dan sentiasa lindungi diri anda.